Okey, satu minit lagi, satu minit lagi, cepat-cepat. Ambil tisu tu, ha, bagi dia balut-balut. Cantik-cantik, malam ini adalah culture night anda. Oh, tengok macam tu, blur. Yang ni ada kreativitinya ni, tengok tu. Ha, mana perempuan? Tadi perempuan mami, tadi. Mami. Ha, di sana. Ya, oi, lah ini buat tisu ni. Dapat nak benda tu. Ha. Mami boleh bernafas ke ni, mami? Macam, tengok macam terlalu ketat. Boleh tak? Ha, balut-balut. Ha, ni meja kedua. Bagus. Siapa lagi? Siapa lagi? Ha. Yang ni macam baru keluar dari perang ni. Siapa lagi tu? Siapa? Pelik? Mana ada pelik? Okey lah tu. Eh, cantik oh. Bagus oh. Good, good, good. Allah. Okey, komiti datang tengok. Ha, dah habis kan? Lagi 30 saat. Lagi 30 saat tu. Ha. Kalau mak ada handbag lagi tu. Apa ni? Ini belun dari mana ni belun? Okey. 10. 9. 8. 7. 2. 1. Okey, berhenti. Okey, komiti boleh jalan-jalan tengok siapa pilihan anda. Oh, okey. Komiti member panggil semua model-model kami untuk naik ke pentas. Eh, tepuk tangan untuk mereka, tuan-tuan dan puan-puan. Oh, apa ni? Ini macam naik-naik. Ha, I kena turun dulu. I kena turun dulu. Wah, cantik tu. Ha, siapa nak tangkap gambar supaya boleh post di Facebook, anda boleh buat demikian. Oi.